Abang, handphone abang ada flash ke? Jangan. Dia boleh berenang lah, dia ada air. Nah, ia tanya dia boleh berenang tadi dah. Ha? Dia boleh berenang tu dia. Dia berenang ya. Goreng sedap ni. Besar-besar ikan. Oh, kalau goreng ni dok muak kau buah ni. Tak nak. Tak nak nak